rekod dulu. Okey bismillahirrahmanirrahim. Okey dah rekod cik cik uh, Limi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey di bulan Ramadan yang indah ni uh, kita bermula agak lewat. Saya minta request kena buat juga Jumaat malam sebab tak boleh buat waktu siang. Uh, hari cuti esok sebabnya nanti kita nak tunjuk demo untuk trading tu tak boleh sebab market tutup. At least kurang-kurangnya demo kita ada soya dengan kru oil kita boleh tunjuk. Cara-cara uh, order tu nampak lah live market tu berjalan. So lebih, lebih orang kata pemahaman tu akan lebih cantik lah. Okay. Uh, okay, sebelum so, itu saya perkenalkan diri saya. Saya bernama Ahmad Farizul bin Babu atau lebih dikenali sebagai Abah Fulkon lah dalam industri ni. Uh, saya merupakan CFBR ataupun reminder di RSB Investment Bank berhad di USJ Taipan branch. Okey. Kita malam ni kita nak terangkan pasal cara nak guna CQG dan juga GTS AS. Okey, fokus kita untuk RSB Investment ni ada dua jenis platform. Yang pertama CQG adalah platform yang berbayar sebanyak RM120 sebulan. Kalau anda trade lebih daripada 100 lot sebulan, dapat waiver. Maknanya RM120 itu dia tak tolak lah. Dan yang kedua, platform percuma adalah ASGTS. Namun, platform yang terbaik adalah CQG. Even geng-geng WR semua, sifu-sifu, cikgu-cikgu, tenaga-tenaga pengajar semua pakai CQG, tak ada pakai AS. Even cikgu Afi sendiri pun recommended untuk pakai CQG. Uh, tetapi terpulang kepada anda untuk membuat pilihan nanti selepas mendengar kedua-dua uh, jenis platform ini anda boleh buat comparison dia lah. Okey, pertama sekali saya nak tanya. Suara saya jelas tak? Lepas tu uh, di skrin anda, anda nampak button-button CQG ni terlalu kecil ke? Terlalu ataupun okey? Nak saya besarkan lagi ke? Nampak kecil eh. Okay. Nampak kecil. Kalau macam ni okay sikit tak? Atau nak besar lagi? Macam ni. Ataupun kejap. Sebab kalau ni nanti je lagi eh, ya, sudah dia kacau pula. Saya buat. Dekat satu tujuh lima pastu so, sini sekejap 110 boleh. Uh, ah macam ni okey tak? Besar lagi. Okey. Macam ni okey tak? Ya. Okay, eh uh, alright, pertama kali eh uh, pertama sekali untuk CQG kita ada demo yang anda boleh apply. Tak kiralah akaun dah buka ke akaun tak buka ke, apa ke semua ada demo. So demo link untuk anda register saya bagi dekat chat sekejap eh okey boleh copy link dekat chat ni nanti demo ini link ni anda register saja macam biasa dia hanya masuk nama masuk email address so anda akan dapat ID dan password untuk demo selama 2 minggu untuk anda buat trading demo lah untuk membiasakan diri dalam cara-cara nak guna CQG ni juga. Selepas 2 minggu, jika anda rasa masih nak lagi sambung demo, anda kena register yang baru sebab dia akan expired. Bila anda register yang baru, anda perlu sorry. anda perlu menggunakan email address yang baru. Sebab kalau anda pakai email yang lama, dia kata tak boleh. Sebab dia bagi satu email address tu hanya sesekali sahaja. Okay. Uh, bila anda login to the CQG demo, pertama kalinya, apa yang anda nampak dekat skrin anda sekarang ini adalah sama seperti itu. Namun, nampak agak berserabut. So saya akan susun ikut setting yang anda lebih mudah faham. Okay. Nanti bila anda buat live ke buat demo ke anda just follow, anda just follow balik macam mana yang saya buat lah. Okay. Yang pertama sekali kita delete. Kejap eh. <coughs> saya punya tekak sakit. <tuh>. Saya nampak sikit. Dekat. agak perit sikit Dah ada semua sikit Okay Share lagi sekali link demo Okay kejap Okay dapat tak Dekat chat eh Dekat webinar chat eh So yang CME commentary ni Group commentary ni kita delete je Tak perlu Yang ni pun kita delete Ada button pangkah dekat sini Kita delete je Okay Lepas tu kat Dekat sini ada list Banyak Uh, apa nama kata Produk-produk uh, yang Demo yang dia bagilah Yang ni dalam list American demo So yang ni dalam list Asia Pacific So kita delete je Euro punya demo pun kita delete je Yang ni pun kita delete je Kita nak buat list baru kita So bila kita nak buat list baru kita okey nampak tak yang tadi dah hilang nak add balik kat mana? Nak add balik dekat mana-mana button yang ada plus ni. Macam uh, Google Chrome, dekat atas ni kan ada tab-tab-tab yang kita boleh tambah. Ada sama juga. Dia macam konsep dia macam tu. Kita nak tambah kat sini. Kita pilih, scroll ke bawah. Pilih sahaja. Uh, Word <coughs> <Quote> spreadsheet. <coughs> And then kita pilih new list. Okay, kita masukkan list kita lah. So saya akan masukkan soya ZLE dia punya kod. CLE untuk crude oil. Uh, kalau CPO dia MPO sebab dia Malaysian Palm Oil. Okay, Bursa Malaysia Derivative Malaysian Palm Oil. So kita tekan okay dia pun jadi list kat sini lah. Okay, seperti yang anda nampak, ini soya, ini crude oil dan ini CPO. Jun punya kontrak. Tapi CPO tak ada sebab demo tidak ada CPO. Dia tak bagi data CPO. Jadi untuk demo nanti anda kena try dekat soya ataupun crude oil. Okay, so yang ni anda boleh susun balik dekat tepi. Tarik je balik header dia. Kalau tidak, dia kena macam ini tau. Tap by tap. So anda tarik je balik header dia. So letak kat tepi. So dia jadi macam letak kat tepi tadi lah. Okay. Ha, uh, yang ni yang belah cat ni yang bahagian volume ni delete je tak perlu. Okay. So kita tinggalkan 5 minit, 60 minit daily dengan tempat nak key ini. Tempat nak key ini pula nak gerakkan header dia dia sebab kita nak tengok dia punya buyer dengan seller dia. Ni nanti saya akan terangkan dia apa dia saya akan panjangkan dia, panjangkan dia maknanya bayangan ni saya tarik lagi ke, ke, ke kanan supaya dia top, atas ke bawah dia penuh, nampak tak ruangan ni penuh, uh, so lebih, lebih mudah lah Okay, lepas tu, anda nampak tak ada lampu-lampu dekat atas ni, warna biru, <coughs> widget ni Nama dia link widget. Okay. Ni warna biru, ni warna biru, ni warna biru. Okay. Yang ni tak ada. Tadi ada. So, kalau kita tak buat link widget ni, tengok eh. Bila saya tekan, dia tak follow. Kalau saya letak color lain, purple, dia tak follow juga. Tetapi kalau saya letak warna biru, bila saya pilih, <coughs> bila saya pilih pump oil, dia tukar semua pump oil. Okey, ha, tapi sebab data palm oil tak ada, dia tak adalah. So bila saya tekan crude oil, dia keluar semua yang crude oil. Nampak? Ni pun crude oil, ni pun crude oil, crude oil, crude oil. Rasa saya tekan soya, dia tekan dia keluar semua soya. Okey. Untuk yang sebelah kiri sekali ni, anda nak bubuh pun boleh, tak bubuh pun tak apa. Kebanyakan orang saya tengok kebanyakan klien dia tak pakai pun. Dia hanya pakai yang cat ni dengan yang sebelah kanan ni je. So, bila kontrak tu dia nak ubah, dia tukar dekat sini dan dia tukar dekat bawah sini, bawah chat ni. Tukar tak payah tukar sini. Kalau anda pakai dekat sini, pastikan okey. Pastikan bila time contract berubah, of course dalam channel saya akan remind lah uh, bila nak tukar, bila nak ubah dan sebagainya. Anda right click buat macam ni. Right click, pilih replace, tukar dan maintain satu saja kalau CPO CPO saja jangan uh, letak CPO kontrak bulan-bulan lain kalau anda tak related especially bulan-bulan yang lepas sebab anda tahulah CPO ni ada expiry dia ada physical sama juga dengan soya dan crude oil tetapi kalau soya dan crude oil ni anda tak ramai yang trade dan kadang-kadang anda bila anda tertekan anda perasan harga dia lain uh, tetapi kalau CPO nanti harga lebih kurang sama nanti tertekan salah kontrak Okay. Sebab bila anda terklik je kat sini, dia kat sini pun bila anda nak key in, nanti berubah. So pastikan bila nak beli sesuatu baca balik confirm balik apa yang anda beli. Okay. Uh, okay. So untuk tujuan latihan kita nanti untuk order nanti kita akan tunjuk untuk cara guna uh, demo untuk soya oil contract lah. Okay. Pertama kali se pertama sekali <coughs> yang saya nak anda buat dekat dalam CQG ni masukkan summary header. Okey, masukkan summary header dia dekat preferences dekat sebelah sini. Okey, preferences tekan ni nampak tak sebelah kiri bawah ni gambar gear ni. So dia keluar kat sini. Okey, ni tempat kalau nak tukar password eh. Okey, ni kalau live ke apa ke, live akan kena tukar password se, se, sebulan sekali. So kat sini juga tempat nak tukar change password ni. <coughs> Sorry. Saya punya tekak sakit sikit ni. Ah, uh. And then, Uh, ini kalau team uh, Macam saya Saya suka gelap Sebab Mata tak sakit Ada orang suka cerah Light Boleh tukar light Okay uh, So ikut Terpulang pada Diri masing-masing Okay Lepas tu Yang paling penting sekali Yang saya suka Nak tekankan Reporting currency Boleh tukar kepada MYR Ini kalau dalam demo Dia bagi USD 100,000 So kita tukar kepada MYR Ringgit lah Okay dan paling penting, order, position and balance in header. Nampak tak dekat atas ni tak ada apa-apa. So kita on kan dia. Tekan je ni. Tengok automatically ada dekat atas ni ya. Ha, sebab apa dekat atas ni penting? Sebab ini untuk kita monitor. Summary header ni untuk kita monitor. Kita ada position ke, kita ada working order ke, apa semua kita boleh nampak dekat atas ni. Senang. Ha, so kita tidaklah orang kata tak aware benda yang tak sepatutnya sebab dalam order ni dua benda je yang paling besar yang anda kena jaga supaya anda tak buat mistake. Mistake kecil-kecil kita tak risau tapi mistake yang besar adalah kadang-kadang position tak aware. Ada position walking order tak cancel. Maknanya ada order kita queue tapi kita tak cancel. Position kita rasa dah tutup tapi terbuka. Dua benda anda kena jaga kena always double check, kena ingat kena kalau letak nota kat tepi ke apa ke semua always ingat dua benda check balik position check balik order ataupun working orders pastikan semua clear macam contohnya macam dekat summary header atas ni order tak ada position tak ada then okay untuk anda log out kalau anda nak log out ada position ada working orders anda aware tak apa uh, tapi kita takut nanti dia rasa dah ada dah tutup dah Dah tak ada apa, dah settle lah. Tapi sebenarnya masih ada. Tiba-tiba trigger new position, tak sedar. Tahu-tahu kita call margin call. Itu yang kena jaga-jaga. Okay? So, tak nak perkara-perkara tu berlaku. Kalau untung, kita sedar tak apa. Sebab dia dua kemungkinan je. Sama ada untung ataupun rugi. Ha, tetapi kalau rugi tu yang menyebabkan kesilapan-kesilapan macam ni menyebabkan kerugian. So, tak best lah. Okay? So itu benda yang penting. Lagi satu button dekat bawah ni, ni account summary memang dah dia dah bagi. Order working kalau kita ada queue, uh, order fill, order yang dah match, position kalau kita ada position dekat atas ni pun nanti boleh nampak. Purchase and sales order yang kita dah buy dan sell dah nampak. Dan satu lagi saya suka nak masuk kan. <laughs> okay, yang link ni dekat bawah ni tak payah ni eh? sebab so, ada orang saya tengok dia link kan sekali. Jangan nanti bila anda tertekan dia confuse. Link yang ni je yang chat dengan yang ni cukup dengan quotes ni. Yang button biru ni. So dekat sini kita tambah satu lagi. Okay, button plus ni kita tekan add new widget. Kita tambah order. Okay, ini penting untuk kita tengok keseluruhan order. Dia cancel ke, dia, rejected ke, dia dah fill ke, dia dalam status working ke, dia dalam status park ke, semua nampak. Sebab kalau dah nak order working saja, dia tak nampak yang cancel dia tak nampak order yang rejected dia tak nampak order yang pak so yang order ni menyeluruh untuk kita double check balik everything lah Okay. Okay dah ada banyak sikit masuk 33 orang alright lepas tu uh, sebelum saya cerita macam mana nak buat order kita kena faham satu benda order type walaupun order type ini tidak seperti platform-platform uh, yang dulu lama siapa yang dah pernah pakai J Trader, siapa yang pernah pakai platform-platform lama dia tak secanggih macam platform yang sekarang ni. Bila masuk je order terus letak TP, letak SL, settle. Dulu kita kena buat everything manually. TP tu nak letak apa? sell limit, buy limit. Stop loss tu nak kena letak apa? sell stop, buy stop. Function dia tu kena faham betul-betul. Sekarang walaupun kita dah ada sistem yang canggih tetapi basic tu perlu kita tahu sember sedikit. So saya akan tunjuk sember sedikit kalau anda nak buat order manually. Kalau tapi tapi jangan risau. Kalau kata rasa susah ke, tak faham pening ke apa ke, saya akan tunjuk cara order yang mudah nanti masuk entry, letak TP, letak SL terus. Maknanya kita tak payah nak fikir sangat nak TP tu nak letak apa, nak SL tu nak letak order type apa sebab sistem sekarang dah canggih. Okey. So saya tunjuk satu gambar aja. Okey. Ada tiga jenis order yang sangat penting. Yang pertama nama dia market order. Yang kedua adalah limit order. Yang ketiga adalah stop order. Okey. Di sebenarnya ada satu lagi stop limit. Ah, ha, tetapi saya rangkumkan terus stop tu dalam stop limit lah ah ha, dalam years nanti dia tak ada stop dia ada stop limit cara dia dia kena ada buat range sendiri yang tu nanti saya akan explain later okey market order macam mana market order ni bila kita key in je dia terus match kita tak boleh pilih harga sebab apa kita tak boleh pilih harga sebab kita nak instant order yang instant kita nak market so sistem akan bagi harga yang terbaik yang ada di market okey sorry saya minum sikit lagi Okey. Yang kedua adalah limit order. Limit order ni simple je. Cara dia macam ngini kita nak faham eh. Ah, uh, siapa-siapa yang pernah main saham maknanya apa yang dah beli dan jual tu selalunya order tu adalah limit order. Okey, konsep dia macam ni. Bila kita nak beli kita nak beli harga di bawah daripada harga semasa. Contoh kita ambil harga semasa adalah 4850. Okey. Harga market lah ni 4850. So bila kita nak beli bawah daripada harga market, kita letak buy limit. Okey. Bila kita nak beli atas daripada harga semasa kita letak sell limit dia mesti lagi tinggi daripada harga semasa kalau untuk sell kalau buy dia mesti bawah daripada harga semasa maknanya kita nak queue lah kita nak buy kita nak beli murah daripada harga market kita nak sell kita nak sell harga yang lebih tinggi daripada harga market Okay faham ini eh yang ketiga adalah uh, stop order stop order ni function dia kalau kita nak beli entry nak beli break up kita tak nak beli harga bawah kita nak beli harga atas daripada harga semasa sama pula terbalik pula kalau untuk sell kita nak tak nak sell dekat harga atas tapi kita nak sell dekat bawah contoh kalau market ranging market dalam sideway kita nak tunggu dia break ke bawah pecah support baru kita nak masuk sell tu itu kita nak pakai sell stop ataupun function dia yang satu lagi memang yang paling penting adalah untuk buat stop loss Okey. Apabila kita buy, kita mengharapkan harga akan naik. Okey, tetapi apa yang akan apa yang terjadi jika terjadi sebaliknya? Maknanya bukan harga naik tetapi harga jatuh. Sebab itu kita kena letak stop loss. So stop loss ni kita letak di bawah harga yang kita belilah biasanya. So kita boleh letak set stop bila harga tu jatuh dia akan cut position kita, cut loss lah, sebab dah kena stop loss ni tadi. Sama juga dalam keadaan sell position. Apabila kita menjual, kita mengharapkan harga akan jatuh, barulah kita boleh profit, baru boleh TP. Ya tapi apa yang terjadi, sekiranya harga naik? Takkan kita nak biar je tak ada stop loss, harga tu naik je kan? So kita kena letak buy stop di atas sell limit, supaya harga tadi, cut position kita. Uh, maknanya dia minimize losses kita. Ah, uh, so buy stop ni tadi adalah yang perlu kita gunakan untuk stop loss position sell kita. Kalau position buy, kita kena letak sell stop. Okay? Faham eh? Jelas eh? Yang ni basic asas untuk kalau kita nak faham jenis order. Boleh screenshot gambar ni, boleh boleh simpan, boleh rujuk balik nanti. Okay? Untuk order market. Okay. Saya tunjuk order market. Sebelum tu saya explain dulu di sebelah kanan ni apa dia. Yang sebelah kanan ni anda nampak yang warna hijau dengan merah ni. Okay. Yang merah ni dia sebelah seller. Okay, yang 106, 3, 5, 3 ni adalah orang yang ingin queue untuk nak jual. Manakala yang sebelah hijau ni adalah queue untuk nak beli. 18 ni 18 lot lah. 26, 22 ni lot. Orang boleh jadi satu orang, boleh jadi few people. Kita tak tahu. Okay yang bergerak-gerak ni macam 5574 5572 ni harga semasa lah harga yang tengah bergerak ha, sama dekat dengan chart ni tengok 70 70 kat sini 69 69 kat sini okey 68 68 dekat sini kat chart so uh, ini adalah cara untuk kita tengok buyer dengan seller okey kalau order yang paling mudah dekat gambar okey kejap ah ha, boleh ambil gambar dulu Uh, saya ni sebenarnya dah few days dah so Macam nak demam pun ada uh, Kena minum air banyak tekak sakit uh, Okay alright So uh, Apabila saya tunjuk satu-satu order manual dulu yang biasa dulu sebelum kita tunjuk yang cara yang mudah lah. Okay, kita tunjuk cara yang susah dulu. Uh, tapi yang buy market, sell market ni senang saja. Okay, contoh kalau kita nak buy market instantly, tekan je B1 ni. B1 adalah buy lah. S1 adalah sell. Simple je ya. So, uh, MKT ni market lah. Okay, so bila kita tekan baik satu ni dia lot lah. Kalau kita nak naikkan dua, dia jadi dua, nampak B2. Ataupun kalau kita nak tekan lima dekat sini, dia jadi lima, lima lot lah. Okay, turunkan balik. Nah, lagi satu yang day dekat sini, saya suggest terus tukar GTC je. Kalau kita pakai day, order kita akan expire selepas pukul 6 petang. Takut ada yang nak overnight position, nak swing kan, dah buat TP, dah buat SL, tetapi kena tukar pula. Uh, jadikan GTC Sebab yang kita punya TP dengan SL tu Tak kena lagi Tiba-tiba lepas pukul 6 Dia dah expired Malam kena kick in balik pula So Terus tukar GTC So bila kita pakai GTC Order tu dia Dia adalah good till cancel Maknanya dia terus Dia takde expired Selagi order tu tak match Ataupun selagi kita tak cancelkan sendiri Dia akan terus queue uh, So senanglah pakai GTC ni Okay Buy market senang saja Kita tekan buy market dia pun keluar betul ke nak beli satu lot ZLEK maknanya soya untuk May 2013 ni 2013 pula 2023 dan GTC so betul kita place order kita place order dia tak ada pilih harga ya, sebab dia terus ambil harga market masa tu okay, pup terus dapat okay, jangan pelik kalau anda pakai market order harga yang anda nampak contohnya tadi 70 tiba-tiba dapat 73 7 dapat 72 ataupun dapat murah sikit 69 68 that is normal especially kalau market lebih volatile anda mungkin akan dapat beza harga sikit sebab market tu bergerak ah so, anda masa nak tekan tu harga dah berubah jangan rasa macam kenapa saya tekan harga ni dapat harga ni market order ni macam tu kita tak boleh pilih okey sistem kira dah bagi yang terbaik So dia pun tunjuk keluar order notification dah fill status. Fill maksudnya dah match. Uh, masa dia pukul berapa, simbol dia berapa? Buy 5570 harga dia. Okey, untuk soya bean oil satu tick bersamaan dengan 0.01 bersamaan dengan 6 dolar. Macam CPO satu tick dia adalah 1 1 1 ringgit lah. 1 ringgit tu bersamaan dengan 25 ringgit. Okey, satu point dia tu. Soya oil 0.01. Okey. So, 70 kita beli. Nampak tak dekat sini dia keluar L1. L1 ni long 1 warna hijau. Sebab apa long 1? Long ni dia adalah buy lah. Dalam futures punya term long adalah buy, sell adalah short. Ha kalau dia keluar S maknanya kita tahulah sell position. Okey beli dekat harga 5570 sekarang harga 5578 so untung 60 ah ha, naik lagi so untung 60 dolar so kalau kat sini kita pergi tengok account summary dia ah ha, nampaklah margin yang kita apa uh, profit yang kita dapat dalam ringgit 344 okey lepas tu dekat atas ni pun boleh nampak ada position satu dekat sini boleh nampak dalam dolar Order working tak ada sebab kita tak ada QTP dengan SL sebab kita market order je. Order fill kita akan nampak satu order yang dah match. Sama juga dengan yang ni. Position kita akan nampak kita ada current position yang yang running lah. Macam ni sama. $60, $60. Purchase and sales tak ada lagi sebab kita belum tutup position. Order kita akan nampak satu order yang dah masuk. Okay. Jadi kita ambil contoh kita tutup je dulu order notification ni. Ini ada function dia nanti saya cerita kemudian. So kita nak tutup simple saja. Dia ada beberapa cara sebenarnya. Anda pergi dekat position, anda tekan pangkah ni pun boleh untuk close position nampak. Anda tekan dekat sini, anda tekan liquidate pun boleh, tak ada masalah. Anda nak tekan sell market pun boleh, tak ada masalah. Anda nak tekan dekat sini pun sebenarnya boleh. Eh, ini tak boleh, ini untuk tengok saja. So kalau kata tadi kita dah buy, kita nak tutup, kita sell lah balik. Sell satu lot market place. Pup, tutup. Fill. 5579. Okay. So, kita pergi dekat purchase and order. Tadi kita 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 buka dia dekat sini anak panah ni. Tadi kita beli 5570. Kita jual 5579. Dapat 9 point. Dapatlah 9 point. 9 kali 6 dolar. 54 dolar. 54 dolar dalam 238 ringgit. So, dekat sini dia tunjuk profit dia lah. Yang dekat atas ni sebenarnya profit for the whole day. Yang ni adalah profit individu. Okay. Saya akan tunjukkan sekejap lagi apa beza dia. Okay. So, kita nampak macam, oh, 60 minit kalau tengok chat. saya tahu ramai yang pakai chat dekat CQG tak ada masalah. Yang ni dekat dekat CQG pula, dekat TradingView tak ada masalah. Boleh je reply. Cuma pastikan kalau anda pakai trading view untuk chart pastikan data CPO anda tu adalah live. Kadang-kadang orang tanya kenapa harga tak sama. Ha, rupanya data dia delay 15 minit, dia tak subscribe MYX punya data tu. Ha, dia kena subscribe data tu tambah RM10 lagi sebulanan baru dapat jadi live. Okey. Ha, ni 60, eh, 60 minit macam nak pecah resistance, mungkin nak naik balik. Contoh. Okey, 60 daily mungkin ada resistance dekat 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 moving average ni nanti baru buat balik tapi boleh naik lagi ni sikit contoh okey so kita pun nak buy lagi so kita buy lagi a uh, uh, market so kita dapat harga 5577 kali ni okey ini sebab saya nak dah boleh buy book a uh, balikkan buy book balik apa maksud dia cik Umar saya tak faham Maknanya book the seller ke? Kalau kita buy market tu, kira kita book terus seller lah. Seller yang pertama. Okay, kalau kita tekan show more, dia nampak yang dua order yang lepas. Kalau show less, yang baru ni je lah. Ah, ni dia buy balik. Maknanya tadi kita dah buy, dah tutup. Tapi ni buy balik. Okay. Beza dia kat sini. Okay, kena tengok. Eh. Ini kita beli 5577. Okay. Kalau kita pergi dekat order fill. Yang tadi kita beli Kosong. 5570, lepas tu kita dah tutup 5579 Yang ni 5577 Kalau kita pergi dekat position Dia tunjuk yang 5577 Kena okay. ingat, dekat atas ni pun 5577 Tapi dekat sini profit kenapa dia tunjuk 18 dolar, dekat sini 72 dolar Okay Dekat sini dia tunjuk Individual profit Okay Individual profit maksudnya Order yang kedua yang kita baru masuk Yang 5577 ni Ah, ha, so yang ni tengah untung dalam 24 dolar. Yang yang dekat atas ni, dekat ladder ni dia kira harian punya. Dia campur sekali dengan untung 54 dolar ni dalam purchase and sales ni yang order kita yang pertama kali tadi. Dia dah masuk siap-siap. Dia dah total up. Saya suka tengok yang dekat sini sebab dia nampak performance harian terus satu hari. Ah, ha, tetapi kadang-kadang orang dia takut dia confuse, dia buat journal dia sendiri dan sebagainya. Jangan jangan pelik kenapa pula profit dia jadi macam ni. Ah, ha, dia boleh tengok dekat position. Ha, dekat sini adalah profit. Ha, sekarang dah jadi rugi lah. Ha, sekarang break even. Dia yang current. Current position. Current entry baru yang dia baru masuk. Ha, okay. CQG chart boleh letak indicator. Contohnya, dekat bawah ni ada study. So, bila anda klik study, anda boleh masukkan lah. Nak masukkan RSI ke, MACD ke, Ichimoku ke, moving average ke, semua boleh, dan moving average dia pun boleh ubah, kalau macam ni kan, dah ada moving average, anda tekan dekat sini, boleh pilih, nak type apa, nak exponential, EMA, tekan exponential, yang kalau simple, moving average biasa lah, lepas tu tukarlah period dia, nak masukkan lagi moving average, masukkan lagi yang lain pula, tukar lagi dia punya parameter, tak ada masalah, yang bahagian chatting ni saya saya yakin aa, anda dah banyak belajar dengan WR dan anda boleh code untuk untuk masukkan study sendirilah. Lebih kurang sama je macam TradingView. Tak tak ada banyak masalah dekat situ. Ah tak ada. WR indicator tak ada dekat CQG. Sebab itu ramai yang juga masih subscribe uh, TradingView dan refer for the chat dekat TradingView. Sebab yang tu meta ke apa ke semua dekat TradingView. CQG hanya basic CQG saja. So kalau kata anda nak pakai semua yang di kita tu semua anda kena pakai trading view juga untuk charting lah. Uh, lepas tu baru order dekat CQG. Okey. Uh, itu kalau market. Okey, kalau kata kita nak tutup, tadi kita tutup, kita tekan sell market. Yang ni kita nak tutup, kita tekan liquidate. Liquidate maksud dia tutup position dekat harga semasa juga. So dia tutup. So total dua trade kita 96 dolar. Yang ni tutup je. So dapatlah 424 ringgit dalam ringgit dah lah. Eh, kurang. so, itu adalah market order. So, macam mana nak buat pula uh, kalau kata kita nak queue limit order, nak buy. Okay, contohlah kita pun kaji-kaji. ah -kaji. ha, suara putus-putus ke? Saya, suara saya putus-putus ke? Ataupun Cik Walasri punya sahaja. Okay. ah uh. Okey, ha, tak putus-putus. Mungkin uh, internet ah cik ah uh, tak berapa stable kot. Uh, tapi tak apa nanti boleh dengar recording juga. Okey, ah uh, kal contohlah kita pun kaji-kaji tengok macam uh, sekarang ni harga nak retrace. Uh, okey, ini contoh. Uh, sebab saya nak tunjuk cara-cara nak guna order. Saya rasa harga mungkin akan pergi ke area ni dulu. 5551. Dia jatuh kat sini, dia buy. Ni cantik lah ni. Beli kat support. Contoh. Eh. Okay, so bila kita nak beli kat support tadi, kita dah tak nak pakai market order. Kita nak pakai buy limit lah. Okay, kita nak beli harga di bawah harga semasa. Okay, harga semasa ni 5582 ni. So kita nak beli 5551. So kita pun cari scroll. Eh. Benda ni boleh scroll. Eh. Kita pun cari 5551. Kita tekan. Nampak? Bila kita tekan je, Dekat sebelah kanan ni berubah. Kalau kita tekan 52, dia pun tukar 52. Uh, okay. So, kita tekan LMT ni. LMT ni limit lah. Uh, dia dah besarkan siap siap untuk limit. <coughs> Jadi, bila kita tekan. Okay, dah baca semua. Kita pun place order. Bila kita place order, dia queue lah dekat sini. Okay. Nampak tak ni ada button ni, queue. So, kalau kita pergi order working pun, dia ada queue. Nampak? Work, status dia working. Maksudnya dia queue dekat situ. Kalau harga jatuh kat sini. Baru dia match. Dan kita boleh tarik-tarik dia. Man, contoh kita nak naikkan sikit. 5, 5, 5, lah. Kita tarik. Lepas tu tekan modify order. Ha, dia pun naik sikit. Dekat sini pun berubah. Dekat sini pun boleh ubah. Dapat gambar pensel. Boleh modify order. Boleh tukar harga. Ke atas. Ke bawah. Dan sebagainya. Order duration. Kalau anda tersilap buat day. Anda boleh tukar jadi GTC. Tak ada masalah. Boleh juga. Okay. So. Uh, itu kalau limit order. Uh, kalau sell limit pula, katakanlah anda nak, nak limit order ni dah masuk. Lepas tu nak buat, nak buat kita bagi kena lah eh. Kita bagi kena supaya nak nampak dia punya function tu. Kita naikkan sikit sampai 55774 kita tengok kalau dia turun, dia akan kena lah. Dia akan hit lah. Okay. Okay. Come on. Okay kena. Okay dah kena. Lima lima tujuh empat. Dapatlah. So sekarang kita dah ada buy. Lima lima tujuh empat. So kalau kita pergi position adalah lima lima tujuh empat. So sekarang kata kalau kita nak jual. Nak jual nak buat TP. Buat macam mana? Kita pakai order yang sell limit ni. Sell limit kita kata kalau oh, harga mungkin akan pergi area. Uh, uh, sini kot. Lima enam dua dua. Okay kita pun queue cari scroll atas 5622 kita pilih harga tekan limit sell limit S1 lah Okay. dia pun queue kalau harga tu naik dia kena lah TP tu Okay. konsep dia Okay. ini nak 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 tunjuk limit punya order punya konsep Okay. so andailah kata uh, apa nama Andailah kata ini kita dah buat TP tapi kita nak buat SL. Okey, kita beli kat sini tadi Kang harga jatuh lagi daripada bawah support. Rugi banyak ni. So kita nak buat stop loss. Ah uh, boleh boleh Cik Zakir nanti yang tu saya akan tunjuk. Yang tu cara yang mudah advance order lah. Ah uh, saya saya tunjuk manual dulu untuk bagi sikit pemahaman basic. Okay, yang ni memang lebih susah lah. Yang sekarang yang saya cerita ni lebih susah kalau untuk orang yang first time. Tetapi uh, kalau kita kita nak cerita juga supaya basic tu you tahu sikit. Ah uh, uh, Kalau lepas ni akan rasa mudah lah untuk order yang advance tu. So. so. kita nak pilih untuk nak buat stock loss katakanlah bawah 5561. Kita pun buat 5551. So kita pun pilih 5544 lah. So macam saya cakap tadi kalau kita buy nak harga naik. Tetapi kalau jatuh macam mana guna sell stop so kita pun pilih dah pilih 5544 STP saya stop S1 tekan place okey ni pun ni jadilah stop loss sekarang kita pergi order working nah dia jadi satu limit LMT untuk TP satu untuk stop loss ah uh, tapi order ni adalah order asing-asing manual so kalau dia kena stop loss TP ni kita kena cancelkan Okay, kalau dia kena TP SL ni kita kena cancelkan ah uh, sebab apa tadi awal-awal saya mention Perkara pertama, perkara paling penting adalah double check balik you punya position dan working orders. Okay Katakanlah eh, ha. sebab yang ni order ni dia tak berkait, kita tak buat yang macam Cik Zakir tanya tadi yang TP dengan SL. Kalau yang tu dia kena TP automatically SL dia akan auto cancel, tak ada masalah. Ataupun dia kena SL automatically TP dia akan cancel. Ah, ha. yang tu sebab kita dah pakai sistem yang canggih. Apa word dulu? Ah. Ha. Uh, so Kalau yang ni Dia manual Macam mana beza dia nak tahu Manual ke tak Satu kita Kita buat sendiri asing-asing Satu Nampak tak yang ni Yang dekat dalam working order ni Dia warna putih Eye ni okay, Dia warna putih Dia tak Dia kalau dia Dia, dia berangkat Warna dia Warna dia akan sama Saya akan tunjuk kejap lagi Okay So uh, Kita bagi kena stop loss kita nak tunjuk kita naikkan sikit stop loss okey kita naikkan sikit stop loss supaya dia kena okey stop loss 5568 kita tengok jap Ya, Okey, yeah, sikit lagi, sikit lagi. Come on. Eh, hey. come on. Satu tick lagi tadi. Apa kita naikkan sikit lagi? Buat kita tak nak buang masa. Sebab saya nak tunjukkan situasi-situasi tu.

ni dah jadi trailing lah pula. Mau pula dia makan soft loss. Kalau live, senang pula kena soft loss kan? <laughs> okay, kena. Alright, so nampak eh. Stop loss dah kena. So, makna position kita dah tutup. Nampak tak? Yang TP, yang SL tadi dah tak ada. Dah hilang daripada working order. Tadi ada dua kat sini kan, dekat bawah ni kan. So sekarang tinggal satu saja. Yang tipis saja. So ini kita boleh tutup dulu. Dan okey, so ingat tadi saya cakap. Perkara paling penting. Check balik position dengan working order. So bila dekat sama header ni kita tengok je, okey, position dah tak ada. Okey dah clear. Eh, order ada satu. So kita always remind. So kalau kita double check, eh, order ada satu dekat sini pun boleh nampak. Eh ada satu ah benda ni. Ah ada order sebenarnya boleh cancel kat sini. Boleh tekan kat kat sini boleh cancel kat sini dan dekat bawah ni kalau kita tengok working order ataupun order sendiri pun status ada ah, working. So kita boleh cancel. Kita just match sure dia cancel lah. Tutup. Okay order tak ada position tak ada clear settle. Okay ada tanya. Kena cancel manual ke? untuk yang ni kena cancel manual sebab macam saya cakap tadi yang ni saya nak bagi faham cara order basic dan manual. Uh, sebab tu saya cakap tadi yang benda basic ni tadi yang charting ni tadi kita tunjuk. Untuk emergency case lah. Ah uh, tak, tak ada keperluan sangat tetapi saya nak faham saya nak faham, you all faham basic uh, betapa dulu-dulu kami memang kena tahu satu-satu order type ni. Kalau yang pakai advance punya order nanti tak payah. dia memang akan auto. nanti saya akan tunjukkan lah yang tu. Yang cara mudahnya. tapi jangan risau. Sebab macam saya cakap. Apa pun order anda pakai. Benda back to basic. Anda kena double check balik order dengan position. Order dengan position dah clear. Dan anda selamat. Anda tak akan buat mistake. sebab tu saya cakap oh, double check itu sangat penting. Kita kena jadikan rutin. Rutin harian. Uh, bukan rutin harian saja, Rutin setiap kali kita buat amen ataupun tutup posisi dan sebagainya, check balik. Pastikan. Uh, even kita punya tenaga-tenaga pengajar dekat WA sendiri pun, dia orang mengamalkan ni. Eh. Uh, dia akan check balik. So, sebab even yang dah senior, yang dah tahap cikgu pun, masih lagi takut kadang-kadang ada terbuat silap, ada terlepas pandang dan sebagainya. So, bila dia check balik, selamat lah. Alamak, rupanya ada satu lagi tertinggal. Uh, dia tahulah dia boleh. Dia, dia aware of that. Okay, macam... Cik Zakir tanya. Apa jadi kalau tak cancel TP tu tadi cikgu? Okey, kalau tak cancel ada sell tadi kan? Kalau harga tak sampai tak apalah. Tapi katakanlah kita pun dah tutup, dah log out, dah tidur, dah buat kerja lain dan semua, harga tiba-tiba spike naik, kena TP tu. Kita sedangkan position dah tak ada. TP tu tadi sell sell limit. So position yang baru akan terbentuk. Dia akan jadi sell yang baru. Dia akan jadi sell position. Dan kita tak sedar Kalau dia makin naik Kita akan jadi rugi banyak lah Kalau dia lepas kena sell tu Dia turun banyak Kita akan untung lah ha, Tapi tak nak lah perkara sebegitu Sebab kita tak aware Susah ha, ha, ha. Ha, Dia dua je possibility Kalau silap ni eh. Sama ada untung Ataupun rugi ha, Kalau untung Memang cakap senyum lebar Eh ada Yang memang tak check Terlepas pandang Tiba-tiba buka Gap pula Untung RM3,000 Untung RM2,000 ada Uh, tapi kalau yang kena rugi uh, Itu yang sedih tu Tu uh, so kita perlu aware lah At least Memang kita cakap rezeki dia daripada Allah Kadang-kadang uh, Apa nama ada rezeki Nak dapat Akan dapat juga uh, Tapi kalau kata mistake yang kita buat tu Kita kita cuba elakkan lah uh. Alright so Itu cara untuk um, Manually order Okey. Macam mana nak uh, cara yang kedua senang. Ada satu lagi yang yang paling senang tapi yang ni yang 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 kedua senang. Uh, minta ulang balik untuk set SL untuk buy dan sell. Okey. Saya masuk buy market eh, supaya nak ada position. Dah kita dah masuk buy market. Nah, ini manual eh. Okay, dah ada position. Okay, dah ada position. Satu, dah fill buy market. Okay, ada satu. Eh? Ada satu. Untuk buat uh, SL, bila kita dah ada buy, kita pilih harga. Harga apa yang kita rasa... Uh, sorry. Harga apa yang kita rasa untuk sesuai dijadikan stop loss. So katakanlah 5, 5, 5 1 ni kita rasa uh, Sini lah 5, 5, 6, 2 ni kita rasa support So bawah sikit 5, 5, 6, 2 kita nak jadikan stop loss Katakanlah kita ambil 5, 5, 5 9. Kita pun pilih harga 5, 5, 5 9. Tekan. So kita perlu tekan Kalau dia kita buy Maknanya untuk TP ataupun stop loss Kita kena pilih sell So kita pilih sell stop lah Ha, untuk stop loss, stop lah. Maknanya buy, kita harap harga naik. Tapi kalau nak buat stop loss, dia kena sell. Stop. So, kita pilih sell stop. Place dia. Ha, so, dekat sini jadilah stop loss. Kalau dia jatuh, kena lah stop loss ni. Tapi kena ingat, eh, stop loss tidak semestinya kena harga yang kita letak. Kadang-kadang dia boleh kena lajak sikit kalau price tu laju. Okay? Sebab stop order dia tak macam limit. Dia terus dalam Uh, sistem uh, Macam ni semua limit order Stop order kita tak nampak Sebab dia dalam sistem Bila dah dekat Dia baru trigger masuk uh, Tapi kadang-kadang Bila terlalu laju Price tu dah tak ada Dia akan dapat Lari sikit Okay So yang tu kena faham Stop order dia akan lari sikit Kalau harga laju Kalau harga perlahan Dia akan dapat yang samalah Okay Itu kalau untuk Buy Okay Saya kasih tutup Go flat Tutup semua Dengan kesel stop loss Okay, untuk sell kita sell market. So sekarang ada sell position eh. Nampak tu S1 sell uh, short short position. Okay, untuk stop loss of course kita bila sell kita nak harga jatuh. Kita 5562 boleh jadi TP pula. So kita nak buat stop loss, katakanlah stop loss kita nak atas ni 5594. So kita scroll ke atas 5594 tekan. Okay. Kita sell harga nak jatuh. Untuk stop loss sell kita kena pakai stop order dan kena berlawanan daripada sell tadi. So kena buy stop. Jadi kita pilih yang ni lah. Buy stop. So kalau harga jatuh. Eh, sorry harga jatuh pula. Kalau harga naik. Dia akan kena lah stop loss ni. Okay. Kita akan. Kita kita tak rugi lah banyak. Tapi kalau harga makin jatuh. Kita akan untung lah. Go flat ni. Function dia. Kalau macam liquidate. Dia hanya tutup. Working, dia hanya tutup position sahaja go dia takkan ada uh, go flat uh, kalau kita tak ada working orders uh, Okay okey saya cancelkan working order eh tengok eh okey dia tak ada go flat ni kabur kalau kita ada working order saja dia akan ada go flat ni bila kita tekan dia akan cancel working order kita dia akan tutup position kita ah uh, okey kalau liquidate tadi dia hanya tutup position saja working order kita kena cancel manually yang bagus guna go flat. Tetapi kena ingat. Function ni. Dia ada. Uh, dia. Kalau margin kita ngam-ngam. Dia akan ada rejected. Sebab. Masa sistem nak cancel TP dengan SL tu. Dia nak tutup position dalam pada masa yang sama. Serentak. Margin tak cukup. Kalau macam demo ni. Margin banyak. Lebih. Lebih beratus-ratus ribu. Tak ada masalah. Dia memang boleh je. Nak pakai go flat. So, apa yang terjadi, bila kita tekan go flat yang pertama tu, biasanya dia akan rejected. Rejected itu, dia cancel TP dengan excel Tetapi, position biasanya masih akan ada. Sebab tu saya cakap, benda yang paling penting macam mana? Apa dia? Tadi yang pertama sekali paling penting. Double check balik. So, kalau kita dah tekan go flat pun, kita check balik. Eh, aku punya order dah tak ada. TP dengan excel Tapi, position masih ada. So, kita pergi kat position ni, kita tekanlah lah, liquidate. Sekali lagi. Settle masalah. Dia macam tu je. Dia punya rules of thumb always double check balik position dengan order. Sebab tu perkara yang saya tekankan summary header ni. Summary header ni penting order dengan position dia. Dua-dua dah clear anda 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 okey, anda lega. Ah kadang-kadang ada orang dia tak check, tak tinggal dia ignore dia careless. Ah terlepas pandang, ah habis lah so ingat dua benda tu je. Ala kata anda memang trade kat rumah, memang sebelah PC ke apa ke, ah tampal jelah sebelah tu. Ingat dua benda tu, check benda tu. Insyaallah anda tak buat mistake yang lah Dalam trading ni dua dua benda tu je yang anda kena jaga untuk tak buat mistake yang besar. Ah, mistake yang besar ni kita takut bila ada position kita tak sedar. Bila ada apa? Working order kita tak sedar. Working order tu pula boleh jadi position lah bila ada position yang kita tak aware memang kita tak perasan kita rasa dah tutup pun ha, masalah juga. Ha. Uh. Uh. okey. So itu manually. Okey. Sekarang cara yang mudah sikit. Eh uh. siap. Okey. Sekarang cara yang mudah sikit. sama aja function kalau nak pakai uh, ini kalau kita kita nak nak nak, nak dah dah masuk position eh, dah masuk position so kita nak tunjuk dah masuk position senang sama ada kita queue ke apa ke tadi bila dah match nak senang kita pakai uh, harga tengah jatuh kita sell lah okey dah sell eh, kita pakai sell market short satu lot so TP dengan XL tak ada okey order working kosong bila ada order notification ni keluar anda pergi dekat sini nampak tak sebelah field ni dia ada button drop down ni order action nama dia tekan dekat sini eh apa hal tak ada pula selalunya ah ha, ada. dia lambat sikit sorry ah ha, lalu ada tiba-tiba tak -tiba ada pula tadi okey boleh tekan dekat sini Uh, saya perasan Tak tahu Connection saya slow Sebab internet saya Sepatutnya Tak ada masalah Raju Rasanya mungkin Demo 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 ni punya malam ni Agak slow sikit lah Kalau tidak smooth ya Okay Pergi dekat uh, Order notification ni Pergi dekat order action Anda tekan bracket Bila anda tekan bracket uh, Benda yang senang lah keluar anda tak payah fikir nak pilih limit ke stop ke. Dekat atas ni ditulis target profit, stop loss. Ha, tick, pastikan tick lah dua-dua target profit dan stop loss. Okay, berapa anda nak profit anda, berapa anda nak stop loss anda. Boleh check by price ataupun by tick. Senang by price atau by tick lah. Selalunya orang pakai by tick lah senang. Okay, tadi katakanlah buy 554, eh, 5547. Katakanlah nak 5, 47 tick. Ha, tekan lah 47 tick. Maknanya 55 lah tipinya. nya ha, so loss katakanlah 20 tick. Kan macam tu je place order. Nampak tak dekat bawah ni? Macam tadi yang saya cakap. Manual tu dia asing-asing. Yang ni dia serangkai. Color dia sama. Dia link each others Okay. Ni TP ni SL. Okay. Tengok TP tadi. 55. Jadi. Stop loss. 55.67. Kalau kita scroll pun. Nampak? Ada dah dia ada nampak gambar rantai ni chain macam ada rantai ni eh dia link dia ada link uh, satu lagi apa dia 55 55 55 ah uh, ni satu dengan 5567 okey apa eh cak eh Yeah. Okey. Tekek Okey. Dekat sini pun sama juga anda boleh tarik-tarik, adjust dia, nak amend dia. Dekat sini pun boleh juga. Tekan dekat sini katakanlah 55 TP jadi tak lah nak cepat sikit. Ah uh, 55 10 adjust. Modify. Modify. Ni pun naiklah 55 10 kat sini berubah. Okey. So, konsep dia nampak eh. Jadi, yang ni dia lebih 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 mudah. Okey, kejap eh. Ah, itulah saya perasan. Ah, saya perasan dia slow sikit. Dia punya dia punya demo CQG malam ni. Selama saya buat tak pernah macam ni. Dia jadi slow sikit. Saya perasan dia ada lagging sikit. Selalunya okey je Ah. Uh, ah, uh, okey. Contoh eh, ulang buat combo tadi eh. Okey, tak apa. Saya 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 go flat dulu. Saya tutup. Go oh, flat. Okay, sekarang dah tutup, dah clear kan? Ke dia masih lagi belum tutup? Dekat you guys punya screen. Ah, kejap cik Umar. Saya nak pastikan dah tak ada position. Sekarang dah dapat dah tutup kan? Okay. So, okay. Saya ulang balik eh. Uh, ini kalau kata kita dah masuk position. Uh, kita masuk buy pula Buy Okay Bila kita dah place Buy market eh Saya buy market Kita place Bila place Order match Dia keluar order notification Macam yang ni Yang saya gerak-gerakkan ni Okay Order notification ni dia keluar Fill order notification Status dia fill Jadi Dekat sebelah fill ni Ada Order action Drop down menu dia So kita tekan Okay kita tekan Ah, ha, saya perasan yang ni pun dia lambat keluar. Selalu kita tekan tu keluar. Ha. Lepas tu tekan bracket. Bila kita tekan bracket, dia keluar yang ni. Target profit, stop loss. Target profit dan stop loss ni adalah untuk TP dan SL yang kita baru masuk tadi. Ha, sebab kita ambil dekat sebelah ni tadi. Okay, so kita pilih berapa tick kita nak. Katakanlah nak 40 tick TP. Dah 20 tick stop loss. So kita tekan je place. Ha, tak payah adjust, adjust lagi yang lain. Yang perlu kita tahu, kita tadi kita buy. So maknanya untuk TP dan SL ni dia akan jadi sell lah. Ha, sell stop dengan sell limit. So kita place dia. Bila kita place, dekat bawah ni nampak tak color dia sama. Ha, yang ni kalau TP kena, SL dia automatically cancel. Kalau SL kena, TP dia automatically cancel. Okay. Jom kita tengok. Okay, kita bagi kena salah satu. Okay, kita bagi kena. Okay, ini kalau kata dia dah lari, kita tak tahu lemak nak scroll kat mana ni kan. Anda nampak tak button kat sini bawah yang yang yang, yang reset ladder ni? Tekan kat sini. Dia akan bawa kita ke tengah-tengah balik. Ha, sama juga macam chat eh. Kalau chat ni dah ke bawah ke apa ke, tukar ke one minute ke apa ke, tekan dekat di sini. Rescale balik. Rescale chat, tekan kat sini, dia bawa balik. Okay. So, kita bagi kena salah satu. Kita bagi kena, kita masuk buy, kita bagi kena stop loss lah. Okay, stop loss ni kita bawa naik ke atas. Dekat sikit dengan harga semasa. Supaya dia kena. Ah, okay, dah kena dah pun. Okay, nampak kan? Eh? Bila dah kena stop loss, TP tadi dia automatically cancel. Dia tak ada, dia hilang sekali. Okay, kalau kita pergi tengok dekat order, nampak tak warna kuning ni? TP, STP ni, eh, sorry, stop loss, STP ni dah kena. TP ni, limit ni dia automatically cancel. Nampak eh? Mudah kan? Ah, uh, Okay. Itu contoh, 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 contoh kalau nak masuk macam tadi. Okay. Cara yang kedua. Katakanlah. Okay. Kita masuk market. Macam tadi yang baru ni saya tunjuk. Kita masuk market kita baru nak set nak buat TP dengan SL harga dah gerak laju masa tu harga volatile katakanlah eh alamak baru nak set stop loss 20 tick sekali dah pergi 50 tick ha, sebab kita baru nak masukkan stop loss dengan TP pakai bracket tadi problem juga ha, so cara yang saya nak tunjuk lepas ni adalah masukkan entry TP dengan SL sekali ha, dia lagi senang macam mana cara dia cara dia dekat bawah ni ada button OCO. OCO ni one cancel others untuk buat TP dengan SL yang manual yang bagi link. Kita klik dekat drop down menu ni, kita tukar bracket mode. Okay. Bracket mode. Once kita tukar bracket mode, kita highlightkan dia. Tekan jadi warna oranye. Okay. Bila kita tekan dia jadi warna oranye, Dekat order ni nampak tak dia keluar bracket, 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 bracket. Okay. Bila dia keluar bracket, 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 bracket katakanlah kita pilih market order. Order belum fill lagi ni. Kita baru tekan buy market. Sebab kita belum tekan confirm. Tetapi dia dah keluar target profit dengan stop loss. Kita pun pilih 40 tick, 20 tick. Kalau kita, dia akan ikut yang previous punya. Ha, so kita nak adjust terpulang lah. Kalau kata kita nak tukar 50 tick, dengan kat sini mungkin 15 detik atau pulang. Eh just ikut ikut kita punya needs lah ataupun kita punya risk exposure. Risk appetite kita. Place saja. Bila kita place, nampak order market ni terus match TP dengan SL dah ada dah. So kita tak risau macam alamat baru nak key in stock loss dekat tepi ni dah kena tak payah. Dia dah ada. Okay, kalau kita pergi tengok dekat order, kita naikkan sikit. Okay, yang tadi saya tunjuk ni, bila kita masuk asing-asing market ni, dia ada dua je warna kuning. Dia ada dua je warna biru. Yang ni dia ada tiga. Warna dia sama. Yang ni bracket order. Nampak tak dia ada lama bracket tu? Dia ada lama bracket, itu adalah entry yang dah masuk. Lepas tu dia TP dengan SL dia masuk. Ha, yang ni pun sama juga. Kalau kena salah satu, salah satu akan di-cancelkan. So mudah. Okay. Uh. cuma kalau anda nak tutup manual, pastikan janganlah lagi tekan sel kat sini. Sebab kalau anda tekan sel kat sini lagi, memang betul anda nak tutup. Dia boleh tutup by dengan sel. Tapi kejap lagi TP dengan SL yang untuk sel ni pun ada juga. Tengok eh. Contohlah kalau kita buat kesilapan. Kalau kita, tapi masih lagi berpegang kepada rule of thumb. Lepas tu cakap rule of thumb tu penting. Okay, kita nak tutup, kita boleh liquidate kita boleh go flat. Ya tapi. Kita tekan sell market. Sell market. Bukan tak boleh tekan. Boleh tekan. Tapi pastikan. Bracket ni tak highlight lah. So bila kita tutup sell market. Kita cancelkan TP dengan SL. Tapi katakanlah kita terlupa nak cancelkan. Bracket ni. Kita pun sell market. Apa akan jadi? Position tutup eh. Sebab satu buy. position tadi. Kita sell. Kita tutup. Tetapi sell market ni bracket. Dia ada TP dengan SL. So apa yang akan terjadi? Ada empat working order. Satu, dua, tiga, empat. Yang ni yang untuk kita sell tadi, yang ni untuk kita buy tadi. Ha. Tak kena air kalau kena salah satu batu bertembung. Sebab tu saya cakap, kalau kita pakai je rules of thumb, walaupun tersilap macam mana pun, kita tengok balik order, eh, position dah tak ada. Apa hal order je ni? Oh, aku tersilap. Aku terpakai ni. Ah, okay, cancel. Cancel working okay, order. Settle. Dapat tak? <tuh> Tuan, kalau kita buat auto tapi tak kena-kena market, macam mana kita nak close? Uh, kita buat auto tapi tak kena market. Kalau kita pakai market order, dia mesti akan close. Kecuali kalau market tak buka lah. Maksud dia tu macam mana tu? Saya tak, saya kurang mengerti Encik Umar. Encik uh, Cik Nurul Syifa pula tanya, CQG di desktop dan di, guna di handphone sama je kan caranya? Yes, sama sahaja caranya. Especially jika anda pakai Android. Tetapi kalau anda pakai iPhone, iOS, dia lagi best. Sebab apa? Anda tak payah pilih-pilih bracket ni. Apa saja order yang dah masuk Buy market ke sell market ke Buy limit ke sell limit ke Dia terus keluar TP dengan SL Anda set saja berapa profit anda nak TP uh, SL berapa anda nak Anda tekan Order function dia memang automatically Semua bracket uh, So lebih mudah lah Kalau siapa pakai ROS oh, Okay okay Cik Umar, maksudnya tak kena stop loss, tak kena TP. Lepas tu dah pukul 6. Kita nak tutup order sebab tak nak OV. Okey, tak ada masalah. Macam saya cakap tadi. Okey, katakanlah. saya insya saya kita masuk boleh. Uh, ah, kita masuk uh, uh, sell. Okey, kita masuk sell. Okey, nampak eh. Kita ada TP dengan SN eh. Dah, dah, dah dekat pukul 6 dah. Nak kena tutup position. Nak kena tutup position. So, cara paling mudah adalah go flat saja ataupun kalau nak pakai liquidate pastikan TP dengan SL cancel kalau tak kalau ada rejected lah kalau tak tak ada masalah so cara paling mudah adalah flat tekan dekat sini go flat go flat dia tutup semua dia cancel semua Ah, ha, tapi kena double check juga. Still kena double check. Sebab macam saya cakap, go flat ni kalau margin kita ngam-ngam, dia reject. Dia, dia dapat cancel TP dengan SL saja. Tapi position masih ada. So, apa akan jadi kalau kita tengok position masih ada, tekan balik position tu, tekan liquidate. Settle. Ha, itu cara paling mudah lah. Ataupun, ataupun, satu lagi. Okay. Okay, ni kita punya position, TP dengan SL ada, tarik je ataupun amend je. Ni TP, TP kita, kita amend je harga semasa. Harga semasa sekarang berapa? 5556. Tukar je RM56. Modify. Boom. Kita bagi dia kena dekat harga semasa. Settle juga, tak ada masalah. Dia tarik dia pun boleh kalau dah dekat. Tarik-tarik-tarik dia pergi ke harga semasa, dia dia kena. Dia pun tutup macam tu je. Uh, salah satu kena, salah satu cancel. Position tutup. Okay, Cik Fuad Hilmi tanya. Uh, kita guna market bracket. Lepas tu, kita tengah profit tapi masih tak sampai cipu jadi macam Ah, sama juga cara macam baru saja saya tunjuk ni tadi. Kita boleh go flat kita boleh tarik TP kepada harga semasa ataupun MN dekat bawah dekat dekat bawah ni lah untuk kenakan dia sehari boleh entry banyak kali tak ada masalah Cik Razmi. selagi majin mencukupi boleh masuk ha, kalau dah tutup nak masuk lagi pun tak ada masalah Ah ha, pastu tu Cik Umar tanya pastu tu besoknya kita kena entry baru balik ke ha, kita tak nak OV tadi. Kita dah tutup position. Dah tak ada position lah. So maknanya esok adalah hari baru. Yang kita nak masuk position yang baru pula lah. Uh, kalau anda. Kalau tuan. Umar nak buat. Uh, OV. Overnight trading. Uh, Maksudnya TP dengan SL tadi. Tak perlu cancel pun. Dia boleh je carry forward. Ke hari esok dan sebagainya. Uh, pastikan margin cukup lah. Itu je. Okay. Uh, <coughs> okay Satu Satu benda saya nak uh, Tekankan ya, eh Saya baca balik Takut ada benda yang Tertinggal Untuk CQJ ni uh, Okay So far so good Yang CQJ Okay Satu benda saya nak tekankan Okay anda kata eh Anda tak pakai bracket Anda pakai Uh, fill notification ni tadilah Ini ni Okay Anda pergi dekat order action Nak masukkan bracket Okay Katakanlah Sebelum anda masukkan Anda dah ada position Tapi benda ni tertutup Alamak Macam mana nak buat TP dekat saya Dah tertutup uh, Boleh lah nak buat manual OCO Tapi nanti leceh lah Lambat kalau tak biasa Okay Salah satu cara nak keluarkan balik Order fill notification tadi tu pergi dekat sebelah kiri bawah atas daripada setting ni ada order notification dia ada tiga garis macam ni tekan je balik okey tekan je dia, dia keluar tapi no new order tekan show more okey dia keluar semua order kita yang on that day sebelum kita log up lah ha, so kita akan ambil balik yang atas sekali lah tengok masa dia ah ha, masa dia yang paling latest lah yang atas sekali So tadi kita yang kita buy tadi 5562 drop down dia pilih dekat sini. Ah ha, jangan pilih drop down yang kat sini pula. Salah lah. Atau mau pilih yang bawah ni punya ke salah lah. Ha, nak pula kalau position tu terbalik. Yang sekarang tengah buy kita pilih yang drop down yang sell punya. Nanti dia jadi buy lagi. Okey, pilih yang betul. Tengok yang last order. Ini paling latest 11.23 harga 5562. Ini yang paling last kita masuk tadi. 5562. So pilih drop down yang dekat sini, pilih bracket. Okey, sebab tadi kita masuk buy, so yang untuk untuk uh, TP dengan SN ni pun dia sell. Nampak tak dia dekat atas ni warna merah. So dia mana untuk masuk sell. Kalau kita pilih yang buy yang macam ni, Contoh, eh, sorry, yang sell ambil boleh mana sell. Yang ni. Oh, dah tak ada dah ada sebab order tu dah mati ini sebab buy juga. Ah, ha, kalau kita ambil ni nampak dia jadi buy nampak warna, -warna hijau. Nanti dia, dia kita termasuk buy lagi pada sedangkan Posisi kita buy. Salah. Ah, ha, so pastikan anda ambil yang latest lah yang betulnya. Okay, clear eh CQG pada peringkat awalnya nampak agak sukar sebab kita nak membayangi order-order yang basic tadi. Nah, tetapi apabila kita go for advance order, dia nampak lebih mudah lah. Dan kebanyakannya uh, akan rasa dan lebih selesa lah untuk masuk yang dah ada TP dengan SL sekali ni. Okay. Ha, kebanyakan yang yang paling saya cuba suka tekankan ha, macam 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 saya kata saya ingatkan lagi sekali jadikan rutin always double check order position order position okey pastikan clear ha, sebab tu summary header ni senang kita tengok dekat atas ni siap-siap kita dah tahu dah order tak ada position tak ada kat sini pun dah tak ada L tak ada S tak ada yang button-button yang pelik-pelik kat bawah tu. Order working kosong. Order semua status fill dengan cancel. Tak ada working. Tak ada park. Okay. Then you save. Okay. Nanti Cik Sarudin boleh uh, cuba demo dia juga buat. Uh, so bila tengok balik video ni, bila dah cuba demo CQG InsyaAllah dia akan lebih Faham sebab benda ni Dia memang perlukan practical Order Perlukan practical Bila kita dah pakai demo Dan sebagainya Kalau tak dia jadi Susah sikit nak faham Sebab kita tak buat Bila kita dah buat Kita akan faham Summary position tu Sentiasa akan ada kat situ Bila kita log Bila kita log in as ha, cuma kena bila untuk pertama kali tak ada dia tak auto. Sebab tu saya mula-mula tadi saya tunjuk pergi dekat setting preferences ha, pergi dekat bahagian bawah activate -kan. order position and balance in header. Ni. So kalau saya off kan dia hilang eh. Kalau saya on kan dia ada. Ha, so ini mudahlah. lah ha, semua tenaga, -tenaga pengajar banyak semua pakai macam ni. Semua ada header kat atas ni. Uh, supaya kita nak uh, Nampak summary dia uh, Supaya kita perasan Kalau kata kita Ada order Ada position Kita perasan Memang view yang Ori nanti Sama juga macam ni Tak ada Beza sikit pun uh. Nak tengok order Untuk hari-hari sebelum Adakah uh, Okey Cik Fuat Cara dia macam ni Pergi dekat order Ini ni. Dekat tepi ni ada satu button. Titik bertindih. Bukan bertindih lagi dah. Ni dah tiga titik. Tekan dekat sini. Uh, sekejap. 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 Uh, saya rasa untuk demo tak boleh. Uh, untuk. Untuk. Untuk real boleh. Sebab so, bila kita pilih kat sini, kita boleh pilih filter. Ah, uh, bila kita pilih filter tu. ah uh, sorry, sorry. Kat sini. Sorry. Kat sini. Nampak tak? Filter. Tak perasan. Filter by dialog. Kita boleh pilih current. Yesterday, last week, last 7 day, last 30 day. Ha, uh, ataupun custom. Custom maksudnya maksimum 3 bulan lah macam tu. So, kita boleh nampak. Kita boleh trace boleh order-order yang lepas lah ataupun yang semalam tapi jangan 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 confuse nanti bila dah tengok tukar balik kepada current sebab kalau tak bila anda tengok anda dalam order nanti tercampur aduk yang lepas punya nanti confuse uh, sebab kalau nak tengok yang lepas-lepas sebenarnya kita bagi daily statement harian dekat email RSB hantar uh, so boleh tengok dekat situ dan monthly statement pun ada bulanan boleh tengok juga dekat situ refer boleh tuan, Cik Nazmi. Kalau margin lebih, boleh order lebih daripada satu lot, dua lot, lot ketiga lot, ke tak ada masalah. Okay. So, sebelum kita masuk untuk satu lagi platform, AES GTS, ada tak apa-apa soalan pasal CQG? Uh, kalau rasa macam tak tahu lagi apa nak tanya sebab tak test lagi, nak tanya kemudian, nak PM saya dekat Telegram pun tak ada masalah. Boleh. CQG tak kena beli tetapi dia adalah platform yang berbayar RM120 sebulan ha, sebab dia platform yang canggih vendor cas mahal lah ha, tapi banyaklah kebaikan dia ha, cuma dia ada waiver kalau anda trade banyak 100 lot sebulan 100 lot ni dikira macam mana tahu? satu lot kita jual dan kita entry dan exit kita jual dan beli ataupun beli dan jual dia telah kira sebagai dua So, maknanya sebenarnya 50 lot je lah. Uh, so, uh, untuk nak free punya sistem, kita pakai AES GTS lah yang saya akan tunjuk selepas ni. Uh, namun, terpulang nak pakai mana satu. Uh, cuma bagi saya, AES ni dia ada sedikit kelemahan berbanding uh, CQG. Uh, yang pertama, AES ni mobile dia tak sama macam desktop. Mobile dia tak ada order canggih, dia order-order biasa je. Dekat mobile tak ada chat. Alah, Yes. Dekat CQG, semua sama. Dekat mobile ada order-order canggih ni. Dekat mobile ada chat. Lepas tu, dekat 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 AIS. Macam untuk special order, bull bear, apa, bracket tadi ataupun OCO, dia tak ada GTC. Dia hanya boleh buat daily saja. Dia boleh buat day saja. So, maknanya kalau kita siapa nak swing, TP dengan SL tu dia kena key in balik lah setiap, setiap sesi. Ah uh. uh. untuk margin Syed Abdul Hafiz ambil yang NLV yang terbaik. Sebab NLV ni adalah net liquidation value. So dia umpamanya equity kita yang tengah bergerak. Sebab dia termasuk floating profit and loss. Alah kita masa tu tengah floating profit banyak uh, banyaklah kita punya NLV tu. So maknanya margin kita akan lebih ada lebihan yang banyak lah. Kalau kata tengah rugi, uh, sebab tu yang kena top up tu untuk capai requirement uh, untuk capai requirement minimum overnight punya margin tu. Macam sekarang RM9,000. Uh, so kena kena cukup lah. Baru boleh OV. Saya bagi satu Uh, apa nama uh, sekejap eh mana okey ni ah uh, ni kalau nak hubungi saya dekat telegram kalau lepas boleh ambil link tu uh, kalau ada apa-apa soalan nanti lagi Selepas-lepas -lepas ni Nak tanya pasal CQG Ataupun masa buat demo Ada yang tak faham Nak tanya boleh tanya. Tak ada masalah. Cik Anwar tanya, macam mana nak set kalau nak beli dua lot? Okay, simple saja Cik Anwar. Dekat sini kan satu lot. Kita naikkan jadi dua lot. Ataupun, kita terus tekan dekat bawah ni pun boleh dua lot. Okay? Ha, cuma, jangan lupa ubah balik lah kalau nak tutup satu-satu lot. Ha, ataupun lepas tu nak bagi dua lot ke, tiga lot ke. Ha, ni juga always terjadi eh. Kadang-kadang orang tertekan. Sepuluh. Lepas tu dia ter margin cukup untuk satu atau dua lot je dia pun terbeli 10 lot akan rejected lah sebab margin tak cukup so dia akan keluar mega reject sebab apa? But, kalau anda baca anda tengok oh, anda beli 10 lot margin reject sebab sebab tak cukup. Anda tahulah tapi kadang-kadang banyak kau orang Dia tak baca reject itu sebab apa reason dia. Dia pun tekan banyak-banyak kali reject, reject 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 reject. So so pastikan anda tengok reason rejection tu sebab apa. Kadang-kadang ha, kita tersilap, kita terpilih lot yang salah. Ha, ada orang kadang-kadang dia tertekan kosong. Kat sini, kat sini satu, dia tertekan yang ni. Jadi kosong. So yang ni dia jadi hitam. Dia tak, ada, tak boleh nak tekan buy, tak boleh nak tekan sell. Ha, so kalau dia cakap macam, kat mana button buy, button sell tak boleh. Tuan, gini, gini, gini. Ha, Saya pun susah nak faham. Kenapa pula dia punya button sell buy hilang? So, cara yang mudah selalunya saya suruh ambil gambar. Ambil gambar cuba tengok. So, kalau dia ambil gambar je saya nampak lah kat sini kosong. Lot tu kena jadikan minimum satu. Baru dia ada balik. Merah. Ha, dan kat sini kalau tak nampak pula. Tak ada pun limit. LMT tak ada pun stop. ni ada A dengan B je. AS dengan B je. Ha, sebab anda tak pilih harga. Kalau anda pilih harga. Bawah daripada harga semasa. Ha, dia pun keluarlah. Ha, by limit ni yang paling besar lah. Sebab normally bawah daripada harga semasa ni kita pilih untuk buy limit. Kalau atas, sell limit ni yang paling besar kotak dia. Sebab atas. Okay. Ha, Cik Hafiz menanyakan satu soalan yang bagus. Cik Hafiz ni dah trade ke? Dah kot. Uh, okay. Kenapa dia overestimate eh? Dia punya NLV tu. Dia lain macam sikit. Okay. Saya, saya tunjuk. Sebenarnya saya ada satu video. Saya, saya ada buat video. Kalau pergi channel YouTube saya. Saya ada buat kadang-kadang video pendek-pendek. Okay. Uh, channel YouTube saya, saya. ada buat video pendek-pendek. Uh, apa? Untuk terangkan. Uh, contoh macam mana nak masukkan summary header, nak tukar currency, nak tukar duration. Uh, yang macam soalan cik tanya tadi uh, ah, uh, profit lari after market close macam mana nak buat okey uh, apabila market open dia tak ada masalah dia nav dia normal je sebab dia ikut pergerakan harga bid dengan asli, ni. Tapi bila market tutup, bid dengan asli ni dia harga Q ni semua hilang. Dia bid dengan asli ni dia boleh jadi jarak, jarak jauh. So, NRV dia jadi pelik. Dia jadi sukar untuk kita tengok. Eh, kenapa tadi sebenarnya aku macam profit tetapi based on NRV ni tengok loss. Bila market dah tutup lah ya. Eh. Sebab waktu tu sistem dia dia tak follow. Okay, cara dia nak buat macam mana Cik Abdul Hafiz. Pergi dekat setting, preferences ni. Pilih dekat... Nanti. Uh, uh, dekat, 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 dekat. Lama tak masuk bahagian ni. Pergi dekat position. Bawah reporting ni. Pergi dekat position, OTE dan profit and loss. Dekat dekat sini. Okay. Lepas tu... Uh, okay. OTE calculation ni eh? OTE ni open trade equity eh? Okay. Default for, default for all account, dia best bid ataupun ask. Dia base daripada benda ni. Calculation profit and loss tu, NLV tu dia kira based on bid dengan ask. Bukan last done. Ah, uh, So sebab tu dia bila market tutup dia lari sebab bid dengan ask tu dia, dia dah, dah tak ada. Dah tak ada orang queue. So, apa yang boleh buat, pergi dekat sini, bid dengan, bid dengan as ni, best bid dengan as ni, tukar kepada last trade. Okay, tukar kepada last trade, then tutup. Ha, dia akan okey lah walaupun market tutup sebab dia akan ikut harga last yang tutup tu. Dia tak ikut harga bid dengan as yang pelik-pelik tu. Ha, macam tu je. Okay, Cik Umar tanya, macam mana nak transfer ah, uh, withdraw uh, transfer ataupun uh, deposit lah deposit ataupun withdraw duit ke dalam uh, platform. Uh, kalau siapa-siapa yang account dah pernah buka dengan saya masa account dah buka saya akan hantar WhatsApp empat uh, step. Dalam step ni ada salah satu caranya adalah untuk step untuk deposit lah macam mana nak deposit dan withdrawal uh, biasanya kalau Uh, dia orang tanya saya akan bagilah cara dia dia tak ada uh, dalam sistem dia semua kena melalui saya kena whatsapp saya kalau untuk deposit uh, mostly dia akan lebih kurang macam lah dia ada yang lebih detail tapi mostly dia macam ni dia punya dia punya instruction yang saya akan bagi ah uh, boleh refer dekat chat dia macam itu okey Jangan transfer daripada third party punya name yang paling penting ataupun nama company. Okay. Pastikan transfer daripada akaun bank sendiri sahaja. Okay. Anda ada beberapa pilihan. Uh, Maybank ke, Holy Hong ke, RSB ke, Public Bank ke. Tak kisah. Ikut bank mana yang anda guna. Kalau anda pakai Maybank, transferlah kepada akaun Maybank. Uh, kebanyakan orang walaupun pakai Maybank tapi dia transfer kepada akaun RSB Bank. Tak ada masalah. Boleh juga. Uh, tapi nak lebih mudah dia transfer Maybank ke Maybank lah. Sebab pay dia akan jadi sama. RSB Investment Bank Berhad. Lepas tu sleep bagi kat saya... Dan saya akan update kan lah... Uh, dalam hari bekerja... Kita akan update terus lah... Biasanya dalam 20 ke 30 minit... Macam tu... Uh, Tapi kalau pagi... Uh, waktu lepas hari bekerja... Biasanya... Kita akan update serentak... Sebelum market buka... Kita akan kumpulkan kan dulu... Kalau waktu trading lah... Biasanya dalam 20 minit... Macam tu... Uh, tak sampai 20 minit pun... kadang dah masuk lah... Kalau untuk withdrawal... Uh, Send format macam ni je lebih kuat kat saya. Saya akan hantar kepada operation lah. Kenapa NLV balance dan purchasing power berbeza semua nilainya? Uh, okay. Balance ni dia balance for the previous day ataupun balance starting kita. NLV ni dia dah berubah sebab dia dah campur profit ataupun losses current position kita apa nama purchasing power ni dia akan ada beza sebab exchange rate exchange rate uh, di mana CQG system ni platform ni dia ikut USD punya calculation Ah, uh, so kita masuk RM so beza dekat purchasing power tu dia mesti akan ada sikit Ah, uh, tetapi jangan risau yang paling penting ikut NLV yang lain-lain tu tak, tak berapa penting Okey, kalau tak ada apa-apa soalan pasal CQG saya rasa saya perlu teruskan dengan Ayers, nanti siapa yang nak tahu pasal Ayers terlambat pula nanti tak sempat nak dia, yeah, apa nak cerita uh, so untuk siapa yang memang dah confirm rasa nak pakai CQG nak nak beransur dulu tak ada masalah boleh untuk siapa yang masih nak uh, cuba uh, compare dengan AES ataupun memang nak berhasrat nak pakai AES uh, boleh stay untuk kita ceritakan pasal AES pula lah uh, ok so kita pergi kepada AES uh, ini AES demo kita login ok nampak tak AES bila kita demo dia dia UAT environment test bukan live demo macam CQG tadi. Dia tak canggih macam tu. Dia maksudnya testing yang kita buat adalah para pendemo dengan para pendemo. Senang cerita macam tu. Bukan live market. Uh, so kita tengok lah kita malam ni. Ada bayi ada seller tak? Uh, kalau ada boleh match Kalau tak ada uh, Susah sikit kita kena gunakan imagination. Imaginasi Okay So pertama kali sekali bila kita login kepada ASGTS adalah something benda-benda yang keluar kita boleh delete dulu kosongkan. So boleh susun setting ikut macam yang saya susun. Yang pertama kita pilih market data, pilih real time price quote summary. Okay. Kita besarkan sikit, kita lock dia supaya dia tak bergerak-gerak. Right click lock. So BMD stand for Bursa Malaysia Derivative. So kita select kita pilih crude Palm Oil. Pilih yang Futures. Bukan Spread. So, kita pun pilih lah. Current Contract adalah yang June. Uh, pilih June. Uh, code dia MCPOM3. So, tekan okay. OK. Sekarang of course tak ada apa. Sebenarnya kosong. Close. Tarik sikit. Okay. Okay. So, kita cuba dekat uh, seaboard. Dekat soybean oil lah. Seaboard ni Chicago Board of Trade. So, pilih soybean oil futures. Pilih futures. So, current contract dia yang aktif adalah May. So, kita pilih ZLK. Okay. Orang nampak ada sikit volume. Mungkin boleh buat sesuatu. Dan kita cuba untuk backup. Pilih New Max New York Merchandise Exchange. Untuk crude oil. Sebab kita nak buat demo ni sama ada soya ataupun crude oil lah. Alright. So after that, kita pilih uh, order. Order, pilih enter order. Park dekat tepi ni. Right click, lock. Right click dekat header dia. Okay. And then, kita pergi dekat uh, Account Info okay ni yang penting lah Yang penting-penting je Tiga benda ni lah yang penting Besarkan dia Tarik ni, ni boleh tarik ni Ni dia ada border dia Okay, Naikkan sikit Kita right click, kita lock Okay, Condition dia ada normal Ada OCO Dan ada bull bear Okay. So kita tunjuk yang normal order dulu. Yang macam kita cakap yang macam CQG tadi basic lah eh. Okay. So untuk uh, untuk uh, order takkanlah kita baru nak kita nak masukkan kod satu-satu kan. So cara yang mudah adalah double click last price dia. Bila kita double click last price dia dia keluar dia masukkan ke sendiri kod dia dan dia akan letak price ni dekat harga last dia. Okey, kalau kita nak market order kita tick market order ni. Ada box kecil. So kita buy. Position masuk, dekat sini dia tulis ZLK3 net 1 long. Okey, net dia net position lah long. Satu position dah masuk. Bawah ni adalah history dia. Order yang match dia, dia lah 5488. Okey. So kalau kita tengok dekat position dia 5 dapat 88 lah. Profit dia. Okay. So, kalau nak tutup, kita sell balik saja. Sell. Dapat 86. Sebab bid ni ada dekat 86. So, satu buy, satu sell. History dia. Net jadi kosong. Satu long, satu short. Jadi kosong. Okay, rugi. RM56.91. Sen. Okay. Sebab ni equivalent dalam ringgit So everything sudah dah calculate dalam ringgit lah Okay tu kalau market order dia Kalau nak queue Buy limit Kita pilih harga Atau kalau harga sekarang 5486, 5488 So kita nak queue 5480 Kah harga Kah harga Buy. Yes. Dia terus queue. Queue dekat atas ni working order dia dekat atas ni. Okay. So, kalau dalam CQG tadi, kita tengok summary header dekat atas ni. Kalau dalam CQ, dalam GTS Ayers, dua benda paling penting yang saya cakap position dengan working order, <coughs> check dekat account info ni. Satu, net ni pastikan kosong. Yang kedua, dekat order atas ni. Outstanding order ni, working order ni. Pastikan tak ada kalau macam ni ada working order lah. Uh, so dia kena delete baru dia tak baru dia kosong lah. Okey. So kita bagi dia kena, kita bagi dia kena, kita kena ambil harga semasa 5488. So tukar, macam nak tukar double click je. Okey, double click dia tukar change or delete. So kita naikkan ke 88. Kita beli. Okay. dia match kena 588. Ada position satu buy. Okey. Macam mana nak buat TP? Kalau dah ada position buy, kita nak sell. Harga TP, kita nak harga naik lah. So, kita dah beli 5488 TP katakanlah kita nak buat 5520 Pilih 5520 Kita tekan setia sell. Okay. Dia pun Q dekat sini. Kalau harga naik, kena lah TP ni RM5,520. Tutuplah position dia. Okay. Macam mana nak buat stop loss? Stop loss dia agak tricky sikit. Kita kena tekan stop trigger. Okay. Kita kena tekan stop trigger. Dia tak ada stop loss. Dia ada stop limit. So kita kena pilih harga. Kita beli tadi yang last 5488. So untuk stop loss kita nak buat mungkin 5450. 5450. Okay. Dekat sebelah kiri ni, kita kena buat range stop loss ni. Kita boleh buat 5450 juga. So maknanya stop loss ni tak ada tak ada range. Tetapi jika price market terlalu laju, nanti dia boleh slippage stop loss tu boleh tak kena. So kita buat perbezaan range itu sekurang-kurangnya 10 tick. Kalau lebih besar lagi bagus. So kita dia trigger dekat 5450, kita buat 5440. Bila kita tekan kita ada buy position so kita kena tekan sell lah untuk stop loss. Uh, TP pun kena sell. Yang kita queue ni. So kita tekan sell. So nampak tak dekat sini condition dia 5450 sehingga 5440. Ada 10 tick range dia. So kalau price laju dia boleh kena dekat 5449, 5448, 54 sampai lah maksimum 5440. Okey. Uh, so Uh, lagi besar lagi bagus Ya range tu uh, Macam kalau untuk CQG ni tadi Dia stop order Dia tak perlu buat range lagi Stop order tu Dia memang dah ada 40 tick range Cuma dia tak nampak aje. Yang ni kita kena set sendiri uh, So kat sini kita set 10 tick Kalau lebih lagi bagus uh, Alright uh, Kalau kena TP SL kena manually cancel. Kalau kena SL, TP kena manually cancel. Sebab order ini adalah order biasa. Basic. Manual. Okay. So, kita tutup dulu. Kita kena kenakan TP dia. Ada buy. So, kita sell dekat harga RM5486. So net dah kosong, cancelkan stop loss. Cancel. Okay. Position tak ada, working order tak ada. Selesai. Okay, ini kalau basic order. Kalau kita nak, kalau kena TP, SL automatic cancel. Kalau kena SL, TP automatic cancel. Kita tak nak uh, manual. Kita tak nak cancel manual. Sebab mungkin kita nak pasang siap-siap, kita nak Pergi bekerja ke, kita nak buat benda lain ke dan sebagainya. Kita nak tinggallah lebih kurang. So, kita masuk market order. Kita buy. Lepas tu kita pilih condition OCO. OCO maksudnya one cancel others. Yeah, dekat atas ni ada one cancel others. So, kita masuk buy. Jadi, kita kena pilih sell. Dia mesti berlawanan dengan position. Okay, stop loss di sebelah kanan. So kita pilih stop loss ke tengahlah 5450. Toler adalah range yang kita cakap tadi. Tolerance ataupun range dia. Okey nampak tak ini kalau kita naik 10 tick 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 5450 ke 5440. Okey. Yang sebelah kiri ni pula adalah TP. So bila kita beli dekat 5487, 5480, 5480, 5480, kita nak buat TP katakanlah 5520. Kita pun sell. So dia jadi condition OCO. Ini adalah stop loss. Stop loss yang akan kena trigger 5450 sehingga price 5440. Okay, kalau perlahan dia akan kena dekat 5450 lah. Kalau laju dia mungkin kena dekat area 5440. TP pula 5520. Order ni sekali. Kalau kena TP, stop loss dia automatically cancel. Tak perlu manual. Kalau kena stop loss, TP dia automatically cancel. Tak perlu manual. Okay. Konsep dia sama. Lebih kurang macam tadi tapi dia lain sikit cara dia. Okay. So ini kalau kita dah ada position baru kita buat OCO. Okay. Kita delete. Tutup market. Sell market. Okey, posisi tak ada, working order tak ada. Okey, sekarang saya nak tunjuk macam tadi dekat CQG kita pakai bracket, bracket order ni tadi entry TP dengan SL. Okey, dekat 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 ASGTS pun ada fungsi yang sama. Kita panggil bull and bear. Okey, bull and bear ni entry TP dengan SL. Namun perbezaan dia, uh, price ini uh, sebelah kiri adalah price entry kita. gitu. Uh, price entry ni dia tak boleh pakai market order. Dia hanya boleh pakai limit order. So katakanlah kita nak Q5480. Ataupun kalau kata kita nak terus market order, kita letak harga yang seller lah. Okay. Jangan tekan market ni. Kalau tidak, dia tak boleh. 5486. 4, okay. 8, Okay. Profit dan Stop loss, dia based on tick saja, Dia tak boleh based on price. Kalau OCO tadi, kita kena isi price. Kalau yang ni, dia kena tick. So, profit, katakanlah kita nak 30 tick. Naikkanlah 30 tick. Loss, katakanlah nak 10 tick. Naikkan 10 tick. Toler ni, tolerance ni tadi lah. Range dia. Katakanlah range lagi 10. Okay. So, kita buy. Buy ni terus match rasa sebab kita ambil 5486. Sekejap. Tekan no dulu. Kita queue dululah. 80. Sebab nak tunjuk order tu queue. Okay. Nampak tak? Kita buy. Ini ini baru queue eh. Kita buy harga 5486. Okay. Harga semasa 5485 dan 5486. Okay. sebab kita buy dia kira bulah profit 30 tick 0.3 macam saya cakap tadi soya 1 tick bersamaan dengan 0.01 tp uh, so, uh, pertama maksudnya kalau kata 30 tick adalah 0.3 lah Stock loss pula 10 tick 0.1 lah uh, tambah lagi dengan range ataupun tolerance another 10 10 point another 10 ticks okey ini adalah bull bear punya order entry macam kalau dalam CQG bracket. Ha, cuma dia tak ada uh, apa? Dia tak ada validity GTC. Dia hanya ada today. Sama juga dengan OSI. Oh, dia hanya ada today. Dia tak ada validity untuk tukar GTC. Hanya normal saja yang boleh tukar kepada GTC. Okay. So, kita bagi order ni match. Kita bagi dia 5486. Seller price. Kita ambil. Okey, nampak eh? Masuk. Jadi, entry. 5486 kat bawah ni. Dah match. Okey. Dah ada satu position. Dan yang tadi yang bull bear order ni, dia dah bertukar status jadi OCO saja. Okey, stop loss tadi 5476 sehingga 5466. Okey, TP 5516. 30 tick daripada 5486 ni tadi. Okey, Sampailah dia kena, dia akan automatically cancel. Contoh, kita kasih kena uh, TP5487. Buka. Eh, sorry. 87 dia, dia Q. 86. Bagi bayar. Eh, 86 dah tak ada apa lima little so back to basic uh, rule of thumb. check position tak ada working order dekat atas ni tak ada setter begitu sahaja kalau AES uh, GTS dia nampak mudah sikit sebab kita dah go through CQG jadi pemahaman dia lebih kuat yang sama tapi dari segi ...order dia ada sedikit berbeza. Ada apa-apa soalan tak? Encik Hisham cadangan apa, nak pakai GTS ke nak pakai CQG blur first time macam cik Zakir rasa-rasa nak pakai CQG ke pakai uh, GTS kalau pakai CQG dia advantage dia adalah demo dia demo dia tadi tu kita boleh try untuk biasa kan sebab demo dia live Uh, once kita dah biasakan saya ada yang yang sangat-sangat uh, apa nama klien yang sangat-sangat bela sekalipun bila dia dah try yang demo tu dia makin faham makin faham makin faham uh, GTSA years demo dia macam ni saja dan demo dia kena request uh, kita kena request dekat HQ dan tak banyak demo dia kena gile-gile macam CQG siapa-siapa boleh terus supply uh, dekat link yang saya bagi tu Uh, it's those yang memang nak mobility Nak pakai apps Nak pakai handphone uh, Memang lagi better CQG Sebab ada chat Dan boleh buat order yang Canggih dekat handphone GTS Airs tak boleh Order macam bear ni semua tak boleh Dia hanya ada normal order Dan dia tak ada chat Dekat apps dia Cik Muairi, boleh tak ada masalah. Uh, ada juga yang nak mencuba AES dulu, kemudian baru nak tukar CGG pun tak ada masalah. AES sendiri pun konsep dia agak straightforward dan taklah berapa susah. Dan especially kalau kata orang tu memang uh, apa nama, majid dia agak besar, dia memang monitor uh, dan jenis macam ada orang yang memang tak pakai stop loss tapi dia memang monitor untuk cut manually pun actually it depends dengan client ha, uh, tapi sebaiknya memang kena ada stock loss lah Okay uh, nanti sekarang pun dah 12 saya bagi satu uh, link lepas saya siapkan uh, upload uh, mungkin esok lah. Nanti minta kat Cik Afi. Boleh tengok sekali lagi. Ataupun rujuk je saya punya uh, channel. Oh, ya, kena besar ha. Acak. So ya. Yeah. Nak naik lagi lah CPO si tu nanti. Hari Isnin gap up lah. Ha? Ini uh, rebound. daily. Eh. Tengok kalau dia tak jatuh balik lah. Okay. Uh, pergi ke saya punya channel ni pun boleh juga. Esok boleh tengok dah lah. Apa nama. Recording yang untuk malam ni. Ada nak tengok recording-recording yang lepas pun boleh. Contohnya macam CQG dan GTSAS yang mana platform yang terbaik. Boleh review, boleh tengok. Isi dia lebih kurang sama je. Kecuali kalau yang macam kecil-kecil ni. Macam profit lari macam mana apa semua. Itu lah sekejap-kejap. Dua minit, tiga minit dia video lah. Uh, lepas tu kalau kata dah try tengok ada masih lagi tak faham, ada masih masih sukar uh, PM je saya. Nanti insya-Allah saya bantu lagi lah dan cuba menjawab segala persoalan yang uh, terbelenggu. Cik Mahiri betul tu. Kalau ada 10,000 dalam akaun, berapa full margin? Full margin semua sama adakah saya boleh buat overnight trip untuk satu lot ya yeah, satu lot saja untuk overnight uh, sekarang ni full margin ni kita ikut Bursa Malaysia sekarang ni Bursa Malaysia tetapkan 9000 a uh, sebelum ni ada yang sampai 13000 dia dah turunkan pergi 10000 dia dah turunkan balik pergi 6000 a uh, dulu sekarang kira tinggi juga sebenarnya margin dulu full margin 4000 5000 je Tapi sekarang tinggi sebab price volatility CPU ni boleh boleh tahan Tahun lepas agak dahsyat. Tahun lepas sekali gerak satu hari 400-500 poin. 600 poin. Biasa. Ha, so imagine kalau kita ada margin intraday 5000 lepas tu tak tak stop loss. Imagine eh. 100 poin gerak. Kita boleh rugi atau untung RM2,500. Ha, so kalau dia gerak 600 poin kita tak ada stop loss. Kita boleh negatif kita boleh negatif dan kita boleh berhutang dengan bank. Dia bukan dia bukan uh, main auto close macam forex tak eh. Uh, sebab tu stop loss penting. Sebab tu margin is very sangat-sangat uh, uh, penting dan dikawal oleh Bursa lah full margin ni. Eh? So kalau dia rasa price volatile dia akan naikkan, kalau dia rasa price mungkin kurang volatile dia turunkan. So for now 9000. Ah uh, dan 9000 ni kalau kita nak pakai untuk overnight pun Uh, kata katakanlah kita overnight kita ada sembilan ribu kita kita punya balance kurang lapan ribu ke lapan ribu setengah ke esok tu kena top up kena cukup kan balik sembilan ribu kurang lagi esoknya kalau kata kita sambung lah overnight tu kan nak bawa lagi ke hari esok nak bawa lagi esok setiap hari tu kena pastikan cukup margin requirement tu uh, kalau kurang kena top up kalau kurang kena top up kalau lebih tak apalah uh, dan kalau yang pakai intraday margin... Memang kalau kata... Siapa yang... Intraday margin pun tak semua dapat. Dia based on profile... Based on... Uh, annual income... Based on HQ untuk approve. Sebab yang ni... Uh, bukan daripada busa intraday margin ni... Daripada broker. Broker bagi ikut... Uh, profile klien. Uh, tapi kebanyakan klien... Lebih... 30000 annual income dia... Memang akan dapat insyaAllah. So... Untuk yang uh, ada intraday margin, contohnya 50% daripada RM9,000, dia jadi RM4,500 lah. Ha, so, dia pun deposit mungkin RM5,000, mungkin RM6,000. Pastikan jangan OV lah, ya, tutup lah position sebelum pukul 6. Ha, kalau anda OV juga, anda dikira abuse intraday facilities. Anda katakan, mak terlupa tutup. Sebab tu kita tak sarankan tutup last minute tutup tu kalau boleh 5.45, 5.50 tu dah last lah. Sebab takutkan last minute ada isu, ada problem internet ke apa ke, dah tak sempat nak buat apa-apa. Rejected ke, baru nak adjust, dah market dah tutup. Ada orang suka buat last minute, yeah, the very last minute. 5.59, 50 saat. Lagi 10 saat, lagi 5 saat, dah tutup baru dia ni. Nah, lepas tu dia tekan, lepas tu reject. Rupanya tak cancelkan lagi working order. Uh, Majin margin dah queue dekat situ. So dia pun tekan Dekat market Tak boleh uh, Baru nak adjust Dah tak boleh market dah tutup Nak tak nak You kena top up lah Kalau ada kalau case macam tu Kalau tak top up Nanti abuse intraday Facilities Bila abuse intraday facilities Intraday anda boleh ditarik Boleh digantung Boleh trade lagi Tapi Kena pakai full margin lah Walaupun intraday uh, So benda-benda macam ni Kena Kena aware uh, Trader punya tanggungjawab Banyak uh, Yang especially Berkaitan dengan majid Uh, dan lagi satu bila kita inform cuba react bagi tindak balas reaksi WhatsApp jawab uh, call jawab jangan cuba buat senyap ah uh, kalau buat senyap bila kita tak dapat communicate lagi payahlah uh, sebab kalau kata berada dalam agen yang dalam keadaan kritikal tu kita boleh ambil tindakan untuk tutup uh, tapi kita tak naklah buat macam tu ah uh, Uh, lah boleh. Uh, bila ada komunikasi tu, kita tengoklah macam mana. Uh, kecuali kalau memang dah tak boleh lah. Okay. So... Uh, RM120 sebulan kalau untuk CQG uh, dia akan tolak daripada account trading kita je uh, kalau dia biasanya tolak kalau katakanlah kita activate bulan lepas. Uh, dia akan tengoklah dalam satu bulan volume kita berapa. Uh, sebab tu sebab tu fees untuk bulan March dia akan tolak awal bulan April. Sebab dia akan tengok dulu March tu cukup volume ke tak. Kalau cukup dia tak tolak. Kalau tak cukup dia akan tolak daripada kita punya balance dalam account. Dia perlukan 100 lot untuk uh, waiver. Satu lot ni, kalau kita satu lot, kita buy, kita sell. Dia dah kira sebagai dua. Bukan satu. Uh, so, maksudnya sebenarnya lebih kurang 50 lot je sebenarnya. Kalau dos yang memang trade sehari tu at least minimum 2-3 kali memang dapatnya waiver. Dan cuma saya nak ingatkan jangan kejar. Jangan sebab fees CQG anda kejar masuk entry. Nak banyak sebab nak dapat waiver. Jangan. Sebab uh, pastikan entry yang anda masuk betul-betul biar berkualiti dan boleh menghasilkan profit. Yang itu lebih baik daripada anda masuk-masuk nak kejar volume tapi masuk entry yang boleh merugikan. Yang tak ada entry tapi nak masuk sebab nak kejar volume jangan. Sebab RM120 tu kalau compare dengan anda rugi. Lagi teruk anda rugi. Ha. So kalau tak cukup volume biar je. Tolak je RM120. Sebab if you masuk entry yang berkualiti berapa tick je RM120 tu. Okay. Okay. Uh, kalau uh, tak ada apa-apa, saya rasa kita akhirkan dulu webinar kita pada malam ni. Uh, saya ucapkan sangat-sangat berbanyak-banyak terima kasih kepada semua partisipan yang hadir pada malam ni walaupun di bulan Ramadan, walaupun sibuk dengan beribadah, dengan pergi tarawih, baru balik daripada surau. Yalah, Uh, Baru-baru dekat puasa pergi surau Lepas tu nak balik nak belajar lagi semua Kita <laughs> Kita sangat-sangat berterima kasih uh, Saya minta maaf kalau ada yang request Memang nak buat esok Sebab kalau esok saya tak dapat tunjuk live Market malam ni Kita buat based on imaginasi je So susah Lagi susah nak faham uh, So sebab tu saya cakap Buat, buat juga malam ni walaupun lewat uh, So uh, Kalau ada apa-apa soalan Berbangkit Haa uh, tak ada masalah tanya je direct saya pun tak ada masalah nak tanya ke Afi dulu ke boleh tak ada masalah kita cuba bantu sampai uh, faham uh, dan link video saya akan bagi dekat Cik Afi ataupun boleh terus pergi direct kepada channel YouTube saya esok lah uh, apa apa pun saya ucapkan terima kasih sangat-sangat dan saya minta maaf ada apa-apa terkurang uh, apa nama kalau ada tak berapa faham kalau ada apa batuk-batuk semua apa semua keadaan tak berapa nak sihat sikit uh, dan selamat berpuasa menjalani ibadah puasa uh, semoga ibadah kita semua diterima uh, semoga maju jaya juga dalam trading ni dapat membantu sedikit sebanyak dalam income harian kita bulanan kita so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat malam dan selamat Berujung minggu semua Thanks for watching!